dekat morning. Aku dengar apa betul din. Dekat morning. Awal pergi dia bangun tau. Dekat morning. Sawadikap. Okay. Sawadikap. Berapa sin sis? 30. Matilah. Confident masuk bantai makan. Loh, dah makan. Oh, makan ni, makan panggil. Bukan tak ada sin. Salah set. Bro, minta skrip. Eh, main skrip. Ni skrip. Eh, ni cerita apa ni? Cerita lagi robot tu. Eh, cerita apa ni?